Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah hari ini kita akan lihat macam mana kita nak guna QuizWizer. Okay, firstly kita pergi dekat Google macam biasa. Kemudian kita type QuizWizer. Okay, QuizWizer, sorry. Okay, and then kita nampak kat sini. Kalau it's the first time, kalau first time kita kena ni lah, kena sign up. Okay, okay, so kita sign up je guna je username apa-apa yang kita nak. Contoh ya, yang ni saya buat contoh lah. Okay, password. Okay, dah siap. Ataupun kita boleh juga nak, kalau nak tekan kat sini kan, register Google. Google pula tadi. Okay, so bila kita register dengan Google, kita pilihlah account kita. Okay, and then yang ni terpulang kalau kita nak start tour pun boleh. So kalau nak tengok, okay, dia akan cakap lah click here to start making your first game. So kat sini, so kita boleh close and then dah habis. Macam tu. So apa yang bestnya, kita boleh cari apa-apa sahaja game yang kita nak dekat sini. Okay, nampak ni, public game. Okay, so kat sini active game kalau kita dah pernah buat. Then question bank ni kita boleh import questions. And then kat sini lah kita boleh buat game, make a game. Tapi kalau kita macam nak cari yang dah ada, pergi je dekat sini, dekat public games. Tekan public games. And then contoh kalau kita nak tukar language, boleh lah. Kalau tak pasti kalau ada Malay, tapi pun ada. Okay, so tapi saya selalu guna untuk English lah. So English. Okay, kalau this one, kalau saya nak this one, ada banyak sangat games. Tengok ni, so 10,000 games. Science pun banyak, maths pun banyak, ada banyak sangat. Religious studies pun ada. Okay, so kita search apa-apa tajuk yang kita nak. Contohnya saya nak cari toys. Okay, so contohnya kita tengok kat sini. Game dia ada banyak jenis. Ada yang harta karun, ada juga macam ni. Ada banyak sangat. Okay, jadi ini yang bestnya, apa yang bestnya dengan QuizWizer. So dia punya game ni, interface dia ada banyak. Boleh main dam ular, boleh pergi cari harta karun, boleh jadi pirate, macam ni. So macam mana kita boleh try, apa kita boleh try untuk kita tengok apa jenis yang kita nak. Okay, so kita try lah. Contohnya this one. Yang ni ada 10 questions. Okay, mungkin kita boleh ambil this one. Kita cuba je lah. Okay, so this one kita pergi dekat sini, play. Okay, bila kita tekan play ni untuk kita try, it's okay. Kalau kita nak try, dia takkan tolak credit. So bila kita dah set up untuk kelas, ramai yang join, barulah dia akan tolak kredit tu. So kalau kita nak buat live game dekat dalam kelas, maksudnya semua orang main serentak, kita guna this one, live race. Tapi kalau kita nak buat as a homework, maksudnya anak-anak boleh ikut suka hati diorang nak buat bila, ambil yang ni. Tapi kalau kita nak buat live, okay, saya tunjuk yang live ni, live race. So live race, kita tekan live race and then tekan continue. So this one dia akan cakap lah credits apa semua kan. Yang ni kita boleh pilih. Kalau kita nak avatar pun boleh. Tapi itulah, ada animals, animal scotch. Rajin-rajin lah kalau kita nak pilih, boleh je. Tapi kalau kita tak nak pun okey je. Ada niau. Tapi saya tak ada animation lagi. Okay, auto assign avatars. Okay, so this one nanti untuk anak-anak pilih lah. This one kalau kita tak nak diorang try again, tak payahlah. Okay, show correct answer to incorrect submission, yes. Power ups, yes. Answer streak, yes. Randomize questions for each player.
This one kalau kita nak semua player, setiap orang tu jawab soalan yang berbeza, kita buat kita tekanlah ni supaya warna hijau kan. Tapi kalau kita nak semua player, semua anak-anak yang main gaming jawab soalan yang sama, so tak payah, just kekalkan je this one. Okay, so sekarang kita dah siaplah, ready to go. Tekan click go. And then, okay, kita dah masuk dah sekarang ni. So this one is the interface dia punya ni lah. This one untuk cikgu. Jadi yang mana satu yang kita nak kena bagi kepada students, kita bagi this one. Direct join link. So bila direct join link ni lagi senang lah. So kita tekan je copy and then paste untuk anak-anak lah. This one saya tunjukkan untuk kita tengok paparan untuk pelajar pula. So this one, saya masuk contoh ni pelajar punya lah. So enter your name, kita kena ni lah. Letak nama kita. Okay, contoh ni budak-budak punya eh. Okay, yang tadi. Okay, so kita nampak kat sini dia cakap get ready, waiting for game to start. Maksudnya selagi kita tak tekan start, tak ada seorang pun yang akan dapat jawab. Jadi kita tunggulah kat sini. Nampak ni, dia dah ada seorang. Jadi bila ramai-ramai join, kita akan nampak numbers ni akan meningkat. Jadi contohnya kita ada 10 orang murid kita kan. So kat sini dah jadi 10. Kita tekan start supaya diorang start bersama-sama pada waktu yang sama. So kita tekan start. Kita boleh masuk balik dekat students punya ni, cikgu-cikgu punya kan. Okay, so kita tengoklah. Ini adalah paparan murid, so diorang akan jawab. So after dia jawab, dia akan nampak dia dah naik ke petak pertama. Okay, tengok. Terus masuk. Siap. Okay. Sama seorang kan. So after diorang dah habis belum-belum betul, dia akan dapat this one. Kita akan ada satu paparan yang sama ada diorang dapat nombor berapa. So kita tengok the all players have finished the game. So kat sini paparan kita lah. So kita boleh view results. So these are the results. Okay. So lastly kita boleh tunjuk lah. Siapa dah nombor 1, siapa dah nombor 2, siapa dah nombor 3. Okay, macam tu. Okay. Dah siap. Okay. So ni adalah table dia dan kita boleh download report kalau kita suka, kalau kita nak lah. Report dia pun dalam bentuk Excel. Kalau kita rasa macam perlu, kita boleh download lah. Kalau tak perlu, tak payah pun tak apa. So contoh dia macam ni. Okay, nampak tak? Okay, this one right here. Macam ni. Okay. Kita tengok lah soalan yang mana yang susah, yang senang kan? Okay, itu sahaja. Dekat sini our active game tak ada lah sebab semua kita dah habiskan tadi. Okay? Jadi senang sahaja. Okay? Harap semua dah faham lah. Okay, cakap pasal credits ni kan? 5 credits. Okay, kau nak tengok mana eh? Oh, this one. Okay, credits ni hanya free untuk 5 kali saja, 5 credits. Dan ini adalah dia punya ni lah, bayaran yang kalau kita nak bayar. So kita ada payment dia pun semua ni dalam ni lah, dalam dollars. Okay, so yang free 5 kali. Tapi kalau kita nak cuba try seorang, dua, tiga orang, dia tak kira lah. Kalau dah ramai macam 30-40 baru kira, dia tolak lah credit. Okay, itu sahaja. So two season ni best. Cuma dia tak free lah. Dia hanya free pada 5 sahaja. Okay. Okay, itu sahaja. Dia ada banyak, kalau nak design board pun boleh. Tapi setakat ni saya tak cuba buat game lagi lah. Lepas ni mungkin, insyaAllah. Okay. So itu saja, saya tunjukkan macam mana kita nak
guna Chris Wizard dengan menggunakan public games, dan kita boleh cari je dekat dalam ni ada banyak sangat game, dan kita boleh main game yang macam-macam ni, best sangat. Okay, alright, itu saja. Thank you.